Okey, hari ni kita nak main diam, gigit, jilat dan jilat. Okey. Kita mulakan sekarang. Ah, sekarang. Round. Okay. Round 1. Kau ni. Jangan tak belakang dulu. Satu, dua, tiga. Diam. Eh, tu balik. Diam. Okay. Okay. Satu, kena diam. Ambil lepas. Ambil lepas. Kau cik. Gigit. Okay, mana kau? Diam. Okay. So. Okay, ambil ni. Ni, belajar. Tunjuklah. So, ni. Okay, belajar. Ni, limau macam mana? Limau untuk gigit. Limau untuk gigit. Limau gigit. Kau jilat belakang. Jilat. Nak lah limau. Kau dia orang yang gigit. Gigit tu habis. Dua. Tiga. Lihat sedapnya. Ice cream. Sedap lah. Sedap gitu. Oh, tidak. Ah, asam. Dah settle lah. Okey, dah. Dah. Round 2. Aku jelas. Gigit. Jilat. Diam. Kalau saya dapat diam. Saya dapat. Kalau diam. Gigit. Diam. Ini dapat jilat. Aduh. Ini sama ke? Tak apa lah. Okey, siapa gigit? Yang lain. Tak apalah. Gigit sampai habis. Saya jilat saja. Gigit apa apa? Gigit apa apa? Ya. Dah, saya dah jilat. Gigit, Wani. Dapat dia. Ada 5 round. So ni round ke? 3. Round 3. Okay, so kita. Aku nak buat gigit lagi. Cepat. Gila. Sekali. Round 4. Round keempat. Diam. Aloh, gigit lagi. Gilat lagi. Diam. Okay. Oh. Apa cik? Gigit. Gigit tu. Tak boleh gigit tu. Gigit tu. Ha? Gigit tu. Sedap. Dua. Oh, pedang tu. Dah. Last round. Gila lagi. Diam. Asisten tu. Gigit untuk chili. Itu kak. Amin. Gigit untuk chili. Chili gigit eh. Diam. Chili gigit dua ni. Tak ada lagi. Gigit dulu. Punya sikit. Dia pergi makan buat apa? Gigit. Buat lain. So, pengakhiran video di sini. Jangan lupa untuk subscribe, like and comment and share. Buat so, apa? Korang nak korang kena lagi? Suggestkan komen. Korang komen. Apa yang boleh kita orang buat. Bye. Jangan lupa.